Assalamualaikum guys. Saya nak buat pengumuman. Itu video saya tadi. Kau dah eh? Saya tengah tengok enjoy video tadi. Tapi sorry sangat-sangat guys. Shower live tak ada hari ni. Sorry sangat-sangat guys. Tak tahulah kenapa saya punya setup live stream tu tak berjadi. So saya harap sorry sangat-sangat. InsyaAllah lah. InsyaAllah saya tak janji esok ada ke tak. Sorry eh. Okay, kalau korang belum tengok video sebelum ni, korang boleh tengok video RAM lawan SSD. Siapa mana yang korang perlu upgrade dulu kalau korang ada laptop lah. Okay? Okay. Tunggulah video episod yang keempat dalam channel Hafiz Zulkifli. So, korang, Assalamualaikum. Bye.